Dalam pada itu, situasi semasa COVID-19 menunjukkan 825 kes sembuh hari ini menjadikan jumlah kumulatifnya 28,234 atau 70.2% daripada keseluruhan kes. Kes baru pula turun kepada tiga angka iaitu 852 kes menjadikan jumlah kumulatif kes positif 40,209. Empat lagi kematian dilaporkan hari ini menjadikan jumlahnya 286. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri.